Even if I can do. Yes. Yes, please. Yes, please. Woohoo. Cepat siap tak, bang? John Shah. Oh, kejap. Garadel Akari. Okay. Baiklah. Tunggu jap. Tunggu jap. Tunggu kejap. Ah. Come. Tu dia. Bontot. Serah bontot. Ini boleh serang. Oh, boleh serang. Okay. Boleh serang sangat. Wih. Okay. Allah Akbar. Tak okay. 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 Jun. Oh, satu mati. Kan ni dia combo kat aku. Bontot. Bontot dia. Allah, kena macam tu. Tak tahu dia kena gitu. Ada lagi. Tiga sekaligus. Oh, wow. Wow, aku telah di respect. Thank you. Aku minta maaf sebab aku pukul tadi. Yang gitu. Deepness. Tempat baru. Tempat baru. Oh tu, pacik. Pacik. Kena sangka air. Aduh. Pacik boleh ngebel ke ni. Ya aku tengah. Tengah gelak. Aduh pacik. Mati ni. Mati ni. Habis dah nyawa tambahan aku. Oh yo. Dah, mari kita. Ada upgrade. Trempas. Tiket. Tiket kapal terbang. Wi-Fi ku di panah petir macam macam tajuk ni novel. Jun. Kita jumpa kereta api. Kereta api. Yes. Sekali guna ke? Yes. Bayar je. Dia suruh bayar, bayar je. Grab, bukan grab masalahnya. Dia tak semestinya grab. Oi, dia minta duit dah. Dia minta duit semua duit kita. No way. Okay. Macam ada boss ni. God. Apa ni? Dah orang yang sama. group study yang sama. Cikgu tak pecah-pecahkan group. Group kecil. Hey, alright. Adakah ini masa untuk Dreamers? Ah sudah lah. Ah sudah.
Aku di aku mati ke? Macam alam roh itu. Alam barzah. Lawan bos ke? Puh. Wey. Senjata baru ke? Dream nail. To charge and slash with a nail, cut through veils between dreams and waking. Ah. Siapa? Nenek mana ni? Melemo. Melemo. Ah. Oh my god. Hello nenek. Arigato. Welcome to the waking world. Yes. Aku dah senjata nombor 2, Dream Nail. Let mana oh, Dream Shield. Dream Shield. What's that? Hello. Patamas Chio. Cukup. Apa terjadi? Aku tambah nyawa satu lagi. Chun. Devolem, mas. Patamas Chio. Jun. 1800 kita punya lampu. Oh. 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 Dia. Dia. Okay. Dia. Dia tolong serang. Okay, nice.